Okay, thank you, sir. Okay. Name your name, sir. My name is Derek. Derek, yeah. Okay, thank you, sir. Okay. محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Okay. Meja 8, nasi biryani biasa 3, okay. Dengan naik peng 3. Makanan pagi yang disediakan di sini sangat baiklah. Terutamanya roti canai yang tidak ada tandingan lah tempat-tempat lain. Jadi kami sebagai pelanggan merupakan pelanggan tetap lah yang selalu datang di sini. Dan ramai-ramai daripada kaki tangan kerajaan dan seluruh yang berada di sekitar ini memang menjadi tumpuan utamalah Arsenal kedai restoran ini. Pelanggan setia. Jadi kita harap servis pun semakin lama semakin baiklah. Kita harap itu saja. Dan makanan-makanan lain, contoh macam mie goreng dan sebagainya sangat sangat baik dan menepati cita rasa kami sebagai pengguna lah. Itu saja. Sekian. Masak. Cakap. Ha? Mana makan kopi dah? Dalam bahasa. Ha? India. Dalam bahasa India ni. Ah, India punya. Kelas sorry muka. Cakaplah, ini mau hantar pergi India ni kan. Migore, sampailah migore. Ha? Ini ada yang maaf. Berada dengan gempa. Abang.